Hari ni kita nak balik Teluk Intan. Tapi plan agak pelik. Pagi ni kita akan shoot Melaka dulu. Kita nak breakfast kat Melaka. Dan hari ni ada nak bawa VIP. VIP lagi kak, nak jemput dia kak. Okay, kita akan menemui ke Melaka ni. Dekat Seremban lah. Pagi pagi keluar rumah. Harap tak jam lah Melaka. Alright. Bye Melaka. Ini adalah Melaka eh. Melaka yang kaya dengan traffic light. Alright. Selalu ada polis tunggu tadi dekat tempat tepi tu, kat Ikro ni. Kita lalu tengok pembangunan Melaka ni. Zoom Melaka. Teman-teman, kawan-kawan yang lama tak pergi melawat tu, boleh melawat. Sebab dia ada promotion baru eh. Dia ada sahabat baru, dia cakap. Tu lah, kena tengok apa sahabat dia tu. Alright, kita nak tunggu satu member. Lepas tu kita nak pergi makan. Ada satu pot ni. Baik kah? Alright. Special ni. Tak tahu lah, bagi aku dengan orang Melaka ni special lah. Kalau balik kampung, ini memang pergi Mat Hassan, orang panggil ni bodoh kan. Kau hari biasa kan, tapi ni sebab tu sekolah. Pun belum start lagi peak hour kan, baru 8 tentu. Alright, kalau kau dah tengok review full, kau pergi lah YouTube siapa-siapa. Saya nak makan ni lah, member tadi yang kita cakap tu. Kita tunggu. Ye, kasih. Dulu mula-mula makan ni, Mi eh. Masa zaman belajar. Eh, tak nak makan berminyak. Tak henti makan. Tak henti makan. Orang dah start ramai. Okay. Nanti kita sambung lagi. Kita on the way ke KL. Kita sebenarnya nak pergi Puncak Alam eh. Ha? Ha. Kita nak pergi area Puncak Alam eh. Nak ambil kita punya VVIP key. Sebab tadi ada call suruh ambil. Puan Seri suruh ambil dia. So tunggu je lah. Nanti kita sambung vlog. Dah. Saya SPK nak ambil Puan Seri. Puan Seri ni itulah, Puan Seri kadang-kadang bersiap pun lambat kan ni. Tengok. Alright. Nanti kita sambung vlog bila kita dah on the way nak balik Teluk Intan. Yes, Teluk Anson. Okay. Best, Teluk Intan best. Makan syok-syok. Alright. Kita dah angkat Puan Seri. Seri dekat belakang ni eh? Ni Puan Seri dekat belakang ni. Ha ni Puan Seri. Hai Puan Seri. Alright. Kita tengok Puan Seri kita makan. Makan eh? Thank you. Anda nak pergi mana? Tak tahu. Nak pergi mana? Pergi rumah Uci. Pergi rumah Uci? Oh. Nak main basikal eh? Kan? Adalah. Basikal angka pahit. Pakailah yang besar tu. Tapi dia ada tulis kat bawah. Eh, dalam kamera tak nak bercakap pula. Dia tulis nak dalam bercakap. Depan nak bercakap. Alright. Kita sekarang baru lepas Lembah Beringin. Kita isi sungkai kan? Sungkai Sungai River. Guys, ini pun trafik okey untuk musim cuti sekolah ni. Cuaca cantik. Betuling ah. Alright, kita dah sampai Kuala Bikam. Kita nak ke Teluk Intan balik kampung. Lepas tu kat belakang tu ada orang tengah bermain-main eh. Tak tidur daripada tadi. Alright, di Kuala Bikam. Sini ada satu gunung kan. Gunung Semanggul. Gunung Semanggul. Kaget lapar ke? Kaget nak makan. Ini kita jalan ekses juga ni. Potong juga ni.
Intan. Settle lah vlog untuk hari ni. Alright, kita sambung lagi vlog C. Saya sambung. Alright.